Selamat datang ke channel Nasa'i Ismail. Hari ini kita akan teruskan book review untuk mengulas buku-buku Berita terkini daripada Rusia, seorang jeneral kanan tentera Rusia telah pun terbunuh dalam satu letupan yang berlaku di Moskow beberapa hari yang lalu yang melibatkan satu orang jeneral tentera kanan, three star general berpangkat lieutenant general dan ini merupakan satu kejadian kedua yang berlaku dalam tempoh setahun ini yang mana modus operandinya ataupun keedah pembunuhannya adalah keedah yang sama. Beberapa bulan yang lalu kita lihat bagaimana seorang pemimpin kanan tentera Rusia juga terbunuh dalam satu letupan menggunakan senjata yang ditetapkan di dalam sebuah kenderaan yang dikawal daripada jarak jauh, kemudian ditembak kepada mangsa. Apabila mangsa lalu ditembak kepada tentera tersebut, apabila pegawai kanan tentera tersebut melintasi lokasi tersebut. Dan kejadian yang berlaku beberapa hari yang lalu adalah kejadian yang kedua yang mana general tentera berpangkat Lieutenant General ini telah pun terbunuh bila mana beliau melintasi satu kawasan keluar daripada kawasan perumahan yang mana telah pun diletakkan sebuah kereta yang diletakkan bom di dalam kereta tersebut lalu ianya diletupkan. Ini merupakan satu kejadian-kejadian ataupun event-event penting yang berlaku sepanjang daripada perang Rusia-Ukraine yang telah pun berlaku lebih daripada 3 tahun sejak daripada Februari tahun 2022. Jadi apa yang boleh kita simpulkan di sini ialah ia seumpama wujudnya satu agenda di pihak-pihak tertentu sama ada pihak A atau pihak B yang cuba untuk memanjangkan perang ini yang tidak mahu perang ini dihentikan dalam keadaan MR cara zahirnya di bawah pentadbiran Donald Trump berusaha bersungguh-sungguh untuk menghentikan perang tersebut melalui beberapa rundingan yang berlaku di Riyadh, Saudi ada berlaku di beberapa tempat lain di antara pihak Amerika dan Rusia dan juga Amerika bersama dengan Ukraine. Tetapi dengan terbunuhnya Jeneral Kanan tentera Rusia ini menunjukkan bahawa bunga-bunga untuk perang ini bersambung dengan lebih panjang lagi sedang berlaku. Dan perkara inilah antaranya memberi satu indikator baru yang menyokong sebahagian pandangan daripada intelektual dalam bidang international relations, scholar-scholar dalam bidang international relations dia mengatakan bahawa perang Ukraine Rusia yang bermula daripada Februari 2022 itu adalah permulaan kepada perang dingin baru, the new cold war jadi sebelum kita pergi kepada perbincangan lanjut berkait dengan perang dingin baru ini, perlulah untuk kita merujuk kepada perang dingin lama ataupun The Old Cold War yang bermula sebaik sahaja berakhirnya Perang Dunia Kedua tahun 1945. Bila mana Perang Dunia Kedua berakhir, maka lima kuasa besar telah pun muncul sebagai pemenang iaitu Amerika bersama dengan Britain, Perancis, Soviet Union bersama dengan Rusia itu dan juga China. Lalu mereka membentuk apa yang disebut sebagai PBB ataupun United Nations. Dan tak berapa lama lepas daripada itu bermulanya Perang Dingin di antara dua blok yang diketuai oleh Amerika di sebelah barat kemudian diketuai oleh Rusia dan Soviet Union dan bila mana perang ini berlaku iaitu satu perebutan kuasa untuk merebut apa yang disebut sebagai kuasa besar dunia yang unggul satu-satunya maka dua tahun berikutnya berlakunya perubahan besar di China satu negara penting juga yang termasuk di dalam pemenang kepada perang dunia kedua bersama dengan Amerika bersama dengan Britain dan Perancis tadi Berlakunya perubahan 1949 di China apabila pemerintah yang ada ketika itu dijatuhkan dan naiknya pemerintah baru yang dipimpin oleh Mao Zedong ketika itu dan mereka menubuhkan negara yang dinamakan PRC, People Republic of China ataupun Republik Rakyat China. Dan bila mana perubahan rejim pemerintahan berlaku di China, maka paksi baru telah pun muncul bila mana China menjadi rakan strategik baru kepada Soviet Union. Menjadikan Soviet Union itu bertambah sekutu barunya dan pada tahun 1950, PRC yang baru ditubuhkan itu itu pemimpinnya Mao Zedong telah pun pergi ke Moskow untuk berunding dengan pemimpin Soviet Union Rusia ketika itu untuk bekerjasama dalam membantu negara China yang ketika itu masih lagi berada pada paras kemiskinan yang cukup parah ketika itu. Jadi perbincangan ataupun rundingan yang berlaku selama dua minggu itu berakhir dengan Rusia atau Soviet Union bersetuju untuk memberi bantuan kepada China dengan pelbagai bantuan sama ada di sudut keuangan, di sudut teknologi, ketenteraan dan sebagainya dan menyelesaikan beberapa isu bertindih di antara kedua-dua negara khususnya berkait dengan sempadan ah, kawasan bertindih di antara kedua-dua negara. Dan sebagai gantinya, China membantu Rusia dalam perang yang berlaku di Korea. Maka pulang daripada Moskow ataupun Rusia pada tahun 1950 itu, maka China memulakan satu operasi ketenteraan untuk membantu Korea ketika itu dalam Perang Korea akhir sekali menjadikan Korea Utara dan Korea Selatan dan bila mana China memberi tumpuan kepada Korea dalam membantu Soviet Union ketika itu yang menyokong salah satu pihak yang ada di Korea maka menyebabkan Amerika dan negara-negara Barat ketika itu berdepan dengan satu kejutan yang terpaksa mereka memberikan tumpuan kepada Korea jadi itu yang berlaku daripada Amerika dan juga negara-negara Eropah ketika itu memberi tumpuan kepada pembangunan di Eropah secara khususnya dalam Marshall Plan yang Amerika keluarkan bajet yang besar untuk membantu membangun kembali Eropah yang telah pun rugi begitu banyak dalam Perang Dunia Kedua tiba-tiba mereka terpaksa mengalihkan tumpuan mereka untuk pergi ke Asia secara khususnya ke Korea ketika itu itu satu perkara dan dalam masa yang sama, Soviet Union yang begitu selesa ketika itu bila mana Amerika memberi tumpuan kepada Korea maka Soviet Union mula memberi tumpuan kepada negara-negara yang berada di Eropah. Tujuh negara di Eropah menjadi tumpuan untuk mereka meluaskan pengaruh mereka, membesarkan saiz Soviet Union ketika itu kepada saiz yang lebih lebih besar. Tetapi harga kepada apa yang berlaku itu adalah Amerika terpaksa menubuhkan satu pakatan ketenteraan Kita tahun 1950 yang dinamakan NATO yang asalnya adalah pakatan ketenteraan yang tidak rasmi tapi menjadi satu pakatan ketenteraan yang rasmi sehinggalah ianya wujud sehingga hari ini dan NATO ditubuhkan. Kemudian tentera-tentera NATO ini daripada negara-negara yang ada di Eropah Barat terutamanya ketika itu bersama dengan Amerika, Kanada dan sebagainya mula memberi bantuan kepada Korea ketika itu dalam berdepan dengan perang. Jadi perang ini jadi sebegerimkan rupa. Kemudian ia berpanjang lagi sehingga perang di Vietnam. Bagaimana Soviet Union, Rusia ketika itu memberi bantuan persenjataan kepada salah satu pihak yang ada di Vietnam untuk berdepan dalam perang secara langsung dengan Amerika. Dengan makna Rusia ataupun Soviet tidak pergi ke Vietnam Hanya menghantar senjata Tetapi orang di Vietnam, rakyat Vietnam Berdepan dengan Amerika secara langsung Jadi Amerika terlalu diheret dengan Dua peperangan ini secara langsung Sama ada di Korea ataupun di Vietnam Itu berlaku ketika mana perang dingin Satu ketika dahulu Ataupun disebut sebagai The Old Ataupun Perang Dingin Lama. Jadi bagaimana pula dengan Perang Dingin Baru ini? Sebagaimana disebut oleh banyak sekolah. Sebenarnya apa yang saya sebutkan ini adalah satu perbincangan yang dibincangkan oleh satu orang sejarawan yang agak terkenal, Alfred W. McCoy dalam bukunya to govern the globe yang akan kita bahaskan untuk siri-siri seterusnya bermula daripada siri pertama kali ini. Buku ini dalam mukaddimahnya bagaimana to govern the globe ini membincangkan pandangan-pandangan daripada scholar dalam bidang international relation berkait dengan New Cold War ini. Yang mereka kebanyakannya meletakkan bahawa perang Ukraine Rusia yang bermula daripada tahun 2022 Februari itu adalah sebagai permulaan kepada Perang Dingin Baru. Dan kita lihat balik perbandingan dengan tahun 1950 dahulu bila mana Mao Zedong pergi ke Rusia pergi ke Moskow untuk membincangkan hubungan di antara kedua-dua negara. Perkara yang sama terjadi kepada Putin yang mana pada awal tahun 2022 itu Putin telah pun datang ke Beijing mengadakan perbincangan dengan Beijing berkait dengan kerjasama di antara kedua-dua negara sehinggalah beliau dalam kenyataan medianya daripada Beijing mengecam Amerika dan negara-negara yang ada dalam NATO kerana semakin aktif melebarkan pengaruh NATO ke negara-negara Eropah Timur. Satu perkara yang tidak sepatutnya berlaku selepas berakhirnya Perang Dingin kerana bagi Rusia ianya mengancam sempadan negara tersebut. Dan pulang sahaja daripada Beijing, apa yang berlaku ialah Rusia mula melakukan operasi ketenteraannya masuk ke dalam wilayah Ukraine dan mula melakukan serangan-serangan ketenteraan di Ukraine sehinggalah berbalas serangan tersebut sehinggalah ke hari ini. Itu yang berlaku. Dan bagaimana pula respon barat dalam apa yang disebut sebagai new cold war ini? Barat pada awalnya cuba untuk bernegosiasi ataupun berunding dengan Rusia tetapi nampaknya tidak berjaya. Lalu Amerika bersama dengan Perancis, British, Britain dan sebagainya mula menghantar senjata kepada Ukraine untuk melakukan serangan balas kepada Rusia. Jadi serangan yang Rusia lakukan pada awalnya dilihat agak mudah kepada Ukraine tapi mula berdepan dengan cabaran baru bila mana negara-negara barat ini mula menghantar senjata kepada Ukraine. Kemudian berlanjutan daripada itu pula mereka mengenakan tindakan-tindakan untuk menghukum Rusia yang memulakan perang terhadap Ukraine tersebut. Antaranya ialah negara-negara yang menjadi anggota NATO tersebut bersama dengan EU mula mengenakan sekatan ketenteraan, mula mengenakan sekatan ekonomi kepada Rusia. Kemudian mereka juga menghentikan Pembelian sumber energi, oil and gas terutamanya gas daripada Rusia dan yang ketiganya mereka mula menghantar senjata-senjata berat kepada Ukraine untuk menentang Rusia. Tetapi perkara ini tidak sekadar menghimpit Rusia ataupun menyebabkan berlakunya apa yang kita sebutkan sebagai kebelasetan ekonomi ataupun tekanan ekonomi kepada Rusia tetapi juga ia memberi tekanan kepada negara-negara barat bila mana negara-negara barat berdepan dengan terputus bekalan energi murah yang selama ini mereka bergantung kepada Rusia. Bila mana mereka menghentikan pembelian daripada Rusia, mereka terpaksa membeli gas daripada sumber daripada negara-negara lain terutama daripada Amerika, daripada negara Kanada dan juga daripada India. Walaupun India bukan pengeluar gas dunia, tetapi mereka adalah pembeli baru dalam jumlah yang besar kepada gas yang ada di Rusia. Itu yang pertama. Kemudian impak kepada negara-negara lain di dunia pula. Akhirnya kita lihat di sini bahawa Rusia bersama dengan Ukraine, kedua-dua negara ini adalah pembekal kepada satu per empat daripada makanan dunia. Sekitar 25% daripada makanan dunia, sama ada jagung, gandum, bali dan sebagainya, ia datang daripada dua-dua negara ini. Bahkan perkara yang tidak langsung juga sebagaimana baja ataupun fertilizer datangnya juga daripada Rusia sebagai sumber yang besar kepada dunia. Bila mana berlakunya sekatan terhadap Rusia untuk mengeluarkan produk-produk pertaniannya, ia adalah produk makanan, Kemudian Rusia melakukan sekatan kepada Ukraine daripada mengeluarkan produk-produknya, maka ia memberi impak kepada dunia. Terutamanya kepada Afrika, Asia dan negara-negara Latin yang bergantung import makanan secara langsung daripada Rusia dan juga daripada Ukraine. Maka di sana, United Nations telah mengeluarkan satu kenyataan bagaimana lebih daripada 200 juta orang manusia dalam dunia akan berdepan dengan kebuluran disebabkan kekurangan bekalan makanan akibat daripada perang Ukraine dan Rusia tersebut. Itu negara yang terkesan secara langsung manakala negara yang tidak terkesan secara langsung yang mungkin bagi mereka sebagaimana negara di Asia Tenggara yang tidak mengimport secara langsung bekalan makanan daripada Rusia ataupun Ukraine pula berdepan dengan uh, isu rebutan sumber yang sama. Bila mana production produk-produk uh, pertanian ini uh, mula berkurangan pengeluarannya disebabkan oleh sekatan dikenakan kepada Rusia dan juga Ukraine tadi, maka negara-negara yang ada di dunia merebut sumber yang sama yang boleh jadi datang daripada Brazil, daripada India, daripada daripada Australia, New Zealand dan sebagainya. Maka menyebabkan bila mana sumbernya sedikit tapi permintaannya tinggi, maka bekalan barangan makanan dunia naik secara mendadak pada ketika itu. Secara langsung ataupun secara tak langsung. Itu yang berlaku kesannya kepada dunia yang perlu sama-sama kita fahami. Tapi kita balik kepada perbincangan buku ini. Buku ini sebenarnya membincangkan tentang kuasa dunia. Dia, dia mengambil contoh terhadap lima kuasa besar dunia. Bagaimana ia naik dan ianya jatuh. Bukan daripada permulaan sejarah negara tersebut. Dia memulakan daripada Iberian World Power iaitu kuasa dunia yang ketuai oleh Portugal. Kemudiannya Spanyol yang menguasai menguasai dunia ketika itu daripada Eropah pergi ke Afrika sehinggalah ke Asia kemudian berubah kepada Belanda ataupun Netherlands ataupun Holland sebagai juga kuasa dunia yang cukup hebat dari segi sektor keuangan dan juga perdagangan kemudian berubah kepada British ataupun Britain Great Britain sebagai kuasa laut yang cukup hebat yang menguasai dunia daripada Kanada sampai ke New Zealand begitulah kemudian perubahan kepada Amerika daripada British pergi kepada Amerika kemudian ketika ini Amerika yang berada dalam suasana yang agak goyah dengan kemunculan kuasa-kuasa baru yang begitu banyak terutamanya China dan juga Rusia yang kembali memudahkan Meremajakan kekuasaan mereka yang agak penting kepada dunia pada hari ini, itu dibincangkan oleh Alfred dalam buku Tugawan The Globe ini Jadi kita berbalik kepada apa yang disebut sebagai A New Cold War tadi, bagaimana Perang Dingin yang kita katakan sedang berlaku bermula daripada Ukraine War 2022 itu, bagaimana dunia respon, tadi di sebelah barat, manakala negara-negara di sebelah timur ini Kita mengambil contoh negara besar bagaimana India dan negara China, kedua-duanya tidak memihak secara langsung mengambil sikap secara netral mereka tidak setuju kepada perang mereka tidak menentang peperangan yang berlaku tetapi mereka tidak memutuskan hubungan dengan Rusia mereka tidak mengenakan sekatan kepada Rusia dan mereka menjadi pembeli utama kepada produk-produk yang dikeluarkan oleh Rusia itu utamanya dalam sektor energi iaitu gas India dan juga China membeli dengan begitu besar jumlah gas daripada Rusia dan juga petrol dengan harga yang murah dan dijadikan stockpile kepada negara masing-masing dan India telah membeli crude oil dan juga gas proses refinery kemudian jual kembali kepada negara-negara barat menjadikan negara itu mendapat sumber baru yang begitu banyak kepada keuangan negara mereka. Begitu juga dengan China. Jadi kalaulah dalam perang dingin pertama dahulu yang dimulakan oleh Rusia ataupun yang diketuai oleh Soviet Union itu, maka China hadir pada tahun 1950 memberikan bantuan dan juga sokongan. Tetapi dalam kali ini bila mana Rusia memulakan perang di Ukraine tersebut, China yang, yang turut sama dilihat sebagai sekutu kepada Rusia tidak mengambil sikap seumpama dengan China pada era 1950-an dan 60-an yang lalu. Apa yang berlaku ialah China mempunyai sikap yang agak neutral, meneruskan hubungan dengan Ukraine dan juga negara-negara yang ada di Eropah dalam masa yang sama, China memberikan tumpuan kepada apa yang disebut sebagai economic development sama ada dalam konteks negara dia ataupun negara luar yang sebenarnya telah bermula daripada awal tahun 2013 lagi, bila mana mereka mengasaskan apa yang disebut sebagai Belt and Road uh, Initiative iaitu satu kerjasama ekonomi untuk membangun infrastruktur, perhubungan dan sebagainya di begitu banyak negara di seluruh dunia dan memulakan hubungan uh, dengan pelbagai negara sama ada dalam bentuk hubungan dagang dan lain-lain hubungan jadi ini suasana yang berlaku ketika ini. Jadi kalaulah di era perang dingin pertama dahulu kita lihat Rusia yang ketika itu memberi tumpuan kepada perang mereka di satu pihak, kemudian China diberikan tugas untuk memerangi satu pihak, membantu satu pihak di sebelah Asia, menyebabkan berlakunya kelam kabut kepada kuasa besar Barat ketika itu, Amerika, Britain dan sebagainya. Tapi untuk siri kali ini ianya agak berbeza. Bila mana China yang dikatakan sekutu kepada Rusia itu tidak mengambil sikap yang sama, tapi sifatnya lebih neutral hubungannya dengan Barat dengan meneruskan perdagangan secara aktif dan juga juga membina pembangunan dengan kerjasama pelbagai negara-negara lain yang berada dalam Belt and Road Initiative. Dan ini disebut oleh World Bank, satu modal yang terbesar, satu jumlah yang besar keuangan yang lebih daripada 1.4 trilion dikeluarkan oleh China dalam projek Belt and Road ini yang melibatkan 147 buah negara yang memberi kesan kepada hampir 2 per 3 kepada negara-negara ada di dunia. Ini data yang dikeluarkan oleh World Bank bukan oleh China sendiri. Jadi menunjukkan di sini kita boleh bersetuju atau tidak bersetuju apa yang berlaku sehari dua ini sebagai perang dingin baru. Tetapi ianya bukan perang dingin kerana sikap di antara China dan Rusia ini yang berbeza-beza. Itu yang pertama. Yang keduanya kita boleh simpulkan di sini juga bagaimana negara-negara timur yang mengambil kesempatan di atas perang besar yang berlaku di barat ketika ini iaitu saya ambil contoh tadi adalah India dan juga China. Mereka mula menjadi kuasa baru yang menguasai sumber energi bila mana mereka membeli dalam jumlah yang besar sumber energi ataupun gas ataupun petrol daripada Rusia untuk tempoh perang yang berlaku. Dengan makna, untuk tempoh ini, India dan China mendapat keuntungan besar di sebalik perang yang berlanda di antara Rusia dengan Ukraine ataupun secara tidak langsungnya dengan Amerika. Jadi dua-dua pihak berdepan dengan kerugian akibat perang dengan kehabisan dana dan sebagainya, kematian, kemusnahan, bangunan dan sebagainya. Tetapi China dan India mendapat keuntungan daripada penjualan dan simpanan oil and gas yang mereka perolehi daripada Rusia. Jadi di sini menunjukkan seolah-olah dua negara ini berpotensi besar untuk menggantikan kuasa barat atau Kuasa mereka sebagai kuasa baru dunia. Tetapi tunggu dulu, kita perlu lihat satu persatu daripada ulasan yang kita akan ulas untuk siri-siri seterusnya daripada buku ini. Adakah benar dengan cara menguasai sumber energi sebegitu akan menyebabkan dua negara ini menjadi kuasa dunia baru ataupun sebaliknya kerana antara salah satu perbahasannya walaupun energi ataupun sumber tenaga ini adalah sumber yang penting yang membantu naik dan turunnya sesebuah kuasa besar terutamanya British satu ketika dahulu kepada Amerika pada ketika ini dan juga kepada kuasa-kuasa baru selepas daripada ini tetapi dalam masa yang sama dunia telah berubah dengan begitu pesat tahun ke tahun yang menyebabkan kita boleh melihat bahawa ancaman baru kepada mana-mana kuasa yang ada dunia ketika ini bukan sekadar persenjataan kalau dahulunya mana-mana negara yang mempunyai senjata yang begitu hebat maka mereka menjadi kuasa besar dunia tapi ketika ini, ancamannya bukan sekadar persenjataan, tetapi climate change. Perubahan cuaca, pemanasan global, bagaimana dunia ketika ini yang berdepan dengan pemanasan yang begitu pesat sekali disebabkan aktiviti manusia menggunakan energi berlebihan, menggunakan petrol dan gas berlebihan, memanaskan dunia, merosakkan alam dengan penggunaan plastik dan sebagainya, menyebabkan suhu dunia semakin panas, menyebabkan berlakunya pencairan ais yang ada di Antartika dan juga Artik menyebabkan level air yang ada di laut ada juga jumlahkan dengan hujan yang tiap kali turun berganda-ganda banyaknya berbanding dahulu menyebabkan banyak tempat melanda banjir yang begitu besar dan banyak tempat yang dijangka akan melanda bandar-bandar besar utama dunia akan tenggelam menjelang 20 tahun, menjelang 20 tahun, 30 tahun, dan 40 tahun ke depan. Jadi ini antara ancaman-ancaman baru. Jadi apa yang kita boleh simpulkan di sini, walaupun satu-satu negara ketika ini mula menguasai sumber energi, oil and gas dan lain-lain, tapi ia tidak bermakna ia hanya memberi kelebihan selama-lamanya kepada mereka, tapi boleh jadi juga ianya menjadi ancaman kepada negara tersebut bila mana mereka menggunakan secara berlebihan dalam keadaan dunia telah melihat kesan buruk daripada climate change, kesan buruk daripada kerosakan alam ini yang menyebabkan banyak tempat boleh tenggelam dan memberi ancaman kepada manusia ancaman kepada ekonomi ancaman kepada dunia jadi ini satu uh, ulasan untuk siri yang pertama terhadap buku To Govern The Globe yang kita akan sambung untuk siri-siri seterusnya untuk melihat bagaimana Spanyol, Portugal naik jadi kuasa dunia untuk melihat bagaimana Belanda naik jadi kuasa dunia dan untuk melihat British, Amerika dan boleh jadi kuasa baru kepada China, India dan sebagainya uh, untuk naik di masa hadapan untuk kita ulas seterusnya. Terima kasih uh, kerana menonton sehingga habis untuk siri ini. Jika ianya bermanfaat untuk tuan-tuan dan perempuan sila subscribe, like dan share.